Faisal, seorang juru gambar alam semula jadi, berusia 28 tahun, memasuki hutan tebal yang terkenal dengan rahasia dan mistiknya. Denai yang dia jejaki jarang dilalui manusia, tertutup semak samun dan akar pokok yang melingkari tanah lembab. Setiap langkahnya disertai bunyi daun kering yang diremukkan, ranting patah, dan aroma tanah basah yang menusuk hidung. Kamera tergantung di lehernya. Sesekali, dia mencondongkan badan untuk merakam cahaya petang menembusi kanopi tinggi, membentuk corak cahaya seperti ribuan jarum emas menari di atas lantai hutan. Hati Faisal berdebar. Dia mencari orkid langka, bunga yang hanya mekar sekali setiap 10 tahun. Setiap batang pokok, setiap bayangan terasa hidup. Angin membawa bisikan halus, seolah daun-daun berbicara mengenainya. Semak samun mengibas tubuhnya tanpa sebab. Sesekali, seekor burung dengan bulu berkilauan melintas cepat, membuat Faisal menahan nafas. Sesuatu di dalam hatinya berkata, "Hati-hati, kau tidak keseorangan." Dia berhenti sebentar di tepi anak sungai kecil. Airnya jernih tapi menakutkan. Pantulan wajahnya di permukaan air tidak serupa dirinya. Mata itu lebih gelap dan senyuman yang samar muncul di sudut bibir yang sebenarnya tidak tersenyum. Faisal mengerutkan dahi, menggelengkan kepala, menolak rasa ngeri yang mula merayap. Ia mungkin hanya fatigue, dia berfikir. Namun, semakin jauh dia melangkah, semakin hutan itu seperti hidup, seolah memerhati, menunggu langkahnya. Tiba-tiba, dunia seakan berhenti bernafas. Bunyi cengkerik, burung, dan geseran daun hilang serentak. Hanya ada keheningan yang pekat, seolah-olah udara itu sendiri menahan nafas. Faisal berhenti, bulu romanya meremang, tangannya menggenggam kamera dengan erat. Dia menoleh ke belakang, denai yang tadi jelas kini lenyap, digantikan barisan pokok rapat menjulang tinggi. Bayang-bayang panjang membentuk sosok seperti manusia, berdiri diam di antara batang-batang pokok. Jantung Faisal berdegup kencang, suara nafasnya bergema di hutan, namun tiada bunyi lain. Angin yang bertiup sebelumnya hilang dan satu rasa belik meresap, seolah-olah waktu melambat. Dengan hati-hati, dia mengangkat kamera, cuba merakam sekeliling, tetapi lensa memaparkan hanya kabus tebal, cahaya yang aneh dan bayangan yang bergerak tanpa bentuk. Mata Faisal mula pedih, kepala berdenyut. Dia cuba melangkah ke belakang, tetapi setiap denai yang diikuti hilang, digantikan batang pokok lain. Hutan seakan menipu mata, menukar lokasi dengan sendirinya. Peluh dingin menitis ke dahi. Faisal mula merasa bahawa dia bukan sekadar hilang, tapi tertahan di dalam dunia lain, atau setidak-tidaknya dunia yang sudah tidak sama. Di tengah kesunyian yang menekan, satu alunan musik muncul dari jauh, lembut, merdu, seperti gabungan seruling, angin, dan suara perempuan yang tidak nyata. Melodi itu mengalir melalui udara, menembus hingga ke sumsum tulang Faisal. Setiap nada membuatnya gemetar, setiap irama membuat jantungnya terasa tidak stabil. Tanpa disedari, kaki Faisal bergerak sendiri, menjejaki bunyi itu. Beg galas dan kamera jatuh ke tanah, kotor dan berlumpur, tetapi dia tidak peduli. Setiap langkahnya membawa dia semakin jauh dari dunia manusia, semakin dekat dengan sesuatu yang gaib. Rasa takut bergabung dengan rasa ingin tahu. Setiap bayangan di tepi matanya bergerak, menyelinap, membisik kata-kata yang dia tidak faham, namun terasa menakutkan. Alunan itu memanggil namanya.
Faisal merasakan ada sesuatu yang melihat, menilai, menunggu, dan dalam hati kecilnya, dia tahu ia bukan panggilan biasa. Ini panggilan yang memilih manusia, bukan sebaliknya. Hutan tiba-tiba terbuka. Di hadapan Faisal, sebuah lapangan luas muncul, dihiasi bunga bercahaya. Setiap kelopak bersinar lembut, menyalurkan cahaya seakan bulan terperangkap di dalamnya. Udara wangi, manis, tetapi menyesakkan dada. Di tengah lapangan berdiri seorang wanita. Wajahnya sempurna, kulitnya bercahaya lembut, matanya dalam dan tenang. Tudung dan pakaian diperbuat daripada kelopak bunga hidup yang bergerak perlahan seiring lafaznya. Senyumannya lembut, menenangkan, tetapi di bawah ketenangan itu, Faisal merasakan sesuatu yang dingin, seperti ancaman tersembunyi. Wanita itu bergerak perlahan ke arahnya. Langkahnya seakan menari di atas cahaya bunga. Cahaya di lapangan bertambah terang, tetapi bayang-bayangnya terasa panjang, memanjang seperti cakar. Faisal terpaku, hatinya bercampur aduk antara kagum, takut, dan ingin melarikan diri. "Mari." Suara itu lembut, masuk terus ke hati Faisal. Tangannya dihulurkan dan tanpa disedari, Faisal mengangkat tangan menyentuh jemari wanita itu. Sentuhan itu sejuk, lembut, tetapi ada tenaga yang mengikatnya. Dunia di sekeliling berputar, cahaya, kabus, bayangan berpusing menjadi satu. Faisal rasa seperti dicabut dari tubuhnya sendiri, seolah rohnya ditarik masuk ke dalam lapangan itu. Bau bunga, wangi tanah lembab, udara yang pekat, semua bercampur menjadi satu rasa nyata yang menakutkan. Dia cuba menjerit, tetapi mulutnya terkunci. Setiap inci tubuhnya terasa ringan, tapi kepalanya dipenuhi bisikan dan visual pelik. Makhluk berbentuk cahaya menari di udara. Mata mereka menatap Faisal dari jauh. Faisal kini berada di perkampungan yang seluruhnya diperbuat daripada cahaya dan kabus. Bangunan terapung di udara, jalan-jalan berkelipan seperti kristal halus. Bunian berdiri di sepanjang jalan, memandang dengan senyuman abadi. Mereka tidak bercakap, tetapi fikirannya dipenuhi satu mesej. "Kamu milik kami sekarang." Panik merayap ke seluruh tubuh Faisal. Setiap kali dia cuba melarikan diri, lorong dan rumah berubah bentuk. Angin sejuk menyentuh kulitnya, bau wangi bunga bercampur bau tanah basah memenuhi hidungnya. Dia cuba menjerit, tetapi suara tersekat. Rasa takut itu bercampur rasa ingin tahu. Mengapa mereka memilih dia? Apa yang mereka mahu? Faisal berlari, menembusi lorong-lorong perkampungan, tetapi setiap langkah membawanya kembali ke pusat lapangan. Bunian-bunian itu tidak bergerak, hanya tersenyum. Setiap inci ruang terasa sempit, seperti berada dalam kubur yang bercahaya. Fikirannya mula kacau. Dia melihat bayangan dirinya sendiri di jalan yang lain, memandang dengan mata kosong. Sesuatu di dalam dirinya berubah. Ia bukan hanya ketakutan. Ada pengaruh gaib yang mula merasuki, membuatnya meragui realiti, masa dan identiti. Keletihan mengalahkan Faisal. Dia rebah di tanah bercahaya, air mata mengalir tanpa henti. Dia menutup mata, berharap semua ini mimpi buruk. Apabila membuka mata, perkampungan itu hilang. Dia berada di hutan sebenar. Daun lembab menekan pipinya. Tetapi perasaan diperhatikan masih ada. Bayangan di celah pokok, cahaya halus di tepi mata. Mereka tidak pernah pergi. Faisal mula menyedari bahawa dunia manusia dan dunia bunian kini bercampur dalam fikirannya. Dia melihat, mendengar,
dan merasakan lebih daripada manusia biasa. Keletihan mengalahkan Faisal. Dia rebah di tanah bercahaya. Air mata mengalir tanpa henti. Dia menutup mata, berharap semua ini mimpi buruk. Apabila membuka mata, perkampungan itu hilang. Dia berada di hutan sebenar. Dedaun lembap menekan pipinya. Tetapi perasaan diperhatikan masih ada. Bayangan di celah pokok, cahaya halus di tepi mata. Mereka tidak pernah pergi. Faisal mula menyedari bahawa dunia manusia dan dunia bunian kini bercampur dalam fikirannya. Dia melihat, mendengar dan merasakan lebih daripada manusia biasa. Faisal hidup kembali, tetapi setiap inci jiwanya terikat dengan bunian. Dunia nyata kini kelihatan hambar, sunyi dan kosong. Malam-malamnya diwarnai oleh melodi gaib, bisikan yang hanya dia boleh dengar, dan bayangan cahaya yang selalu mengintai dari tepi mata. Dia menyedari satu kebenaran pahit. Pulang hanyalah ilusi. Dunia manusia hanyalah rumah sementara. Sementara bunian menunggu di hujung denai hutan, bersabar dan menuntut apa yang mereka pilih. Faisal menelan air liur, tahu bahawa suatu hari nanti dia akan menjawab panggilan itu.